Assalamualaikum semua, nama saya Nur Izzati. Jadi saya akan mulakan perbentangan kumpulan kami dengan pendahuluan kepada penyelewengan agama. Penyelewengan agama ataupun kita boleh panggil dia sebagai penyelewengan akidah adalah salah satu masalah yang masih berluasa di negara kita, terutama sekali di zaman kini di mana terdapat banyak kemudahan media sosial ataupun laman sesawang macam Facebook, Instagram yang kita boleh guna untuk menyebarkan ilmu yang salah ini kepada semua dengan cepat dan mudah. Penyelewengan ini akan memberi kesan negatif kepada kesucian agama Islam dan orang akan memandang buruk kepada agama Islam lah. Dan penyelewengan aktiviti penyelewengan akidah ni kita boleh kaitkan dengan ajaran sesat. Ajaran sesat pula ialah suatu ilmu yang salah dari sifatnya yang disebarkan secara terbuka maupun secara berahsia kepada orang lain dengan tujuan untuk menyesatkan dan menyimpangkan kebenaran yang sebenar. Pada tahun 2021, Malaysia telah mencatatkan sebanyak 47 kes ajaran sesat. Manakala pada tahun 2022 pula, 14 ajaran sesat yang dapat dikenalpasti oleh MAIS di Shah Alam saja. Jadi bayangkan, dekat Shah Alam pun dah 14 kes, baru banyak lagi kat kes ajaran sesat kat negeri-negeri lain kan? Pasti lagi banyak. Tapi kita perlu tahu yang penyelewengan akidah ni bukanlah benda baru. Sebab penyelewengan akidah ni sebenarnya dah lama wujud daripada zaman Rasulullah SAW lagi. Contohnya macam golongan Musailamah Al-Kazab yang mengatakan bahawa dirinya adalah seorang Nabi. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Di dalam dunia ini terdapat banyak jenis-jenis penyelewengan agama. Salah satunya adalah tiarah ataupun nama lainnya at-tatayun. Ia merupakan sebuah perbuatan di mana seseorang itu mengaitkan nasib yang tidak baik ataupun sial dengan sesuatu yang dilihat, didengar ataupun dengan angka. Tiarah merupakan sejenis syirik yang diharamkan dan salah satu kesannya adalah ia membuatkan seseorang itu bergantung kepada selain daripada Allah dan juga mampu melahirkan perasaan gelisah dan takut. Antara contoh-contoh perbuatan tiara adalah mempercayai bahawa setengah bulan tidak patut diadakan kenduri atau membina rumah kerana mempercayai sesuatu buruk akan berlaku dan juga mempercayai bahawa nombor 13 merupakan nombor yang tidak bernasib baik dan juga membawa sial. Sebagai contoh, tidak mahu tinggal di sebuah rumah yang berada di tingkat 13. Seterusnya adalah ajaran sesat. Ajaran sesat merupakan ajaran atau amalan yang didakwa sebagai mengikut ajaran Islam tetapi sebenarnya tidak. Selalunya penganjur atau ketua kepada kumpulan ajaran sesat ini akan diletakkan tarafnya lebih tinggi daripada manusia oleh pengikut-pengikutnya. Dan untuk setengah kes ada juga yang menyamatarafkan mereka ini sebagai sama bersama Rasul dan juga Nabi. Antara cara-cara yang digunakan oleh pengasas-pengasas ini untuk mendapat pengikut adalah mereka menggunakan taktik manis bicara dan juga menggunakan kebolehan mereka dalam pengucapan awam untuk manipulasi fikiran pengikut mereka. Salah satu kumpulan ajaran sesat yang agak terkenal di Malaysia adalah Kerajaan Langit yang telah pun diasaskan oleh seorang individu yang bernama Ayah Pin pada tahun 1979 di Hulu Besut, Terengganu. Beliau telah mendakwa dirinya sebagai Tuhan kepada semua agama dan boleh menjelma semula sebagai Jesus, Buddha, Siva dan juga Nabi Muhammad sendiri. Walaupun kedengaran seperti tidak masuk akal, ianya telah direkodkan bahawa Kerajaan Langit mempunyai lebih daripada 22,000 orang pengikut. Namun begitu, pada tahun 2005, Kerajaan Malaysia telah berjaya menumpaskan kumpulan ini. Selain itu, terdapat juga liberalism yang merupakan falsafah yang meletakkan kebebasan individu sebagai nilai tertinggi dan bersifat lebih kepada terbuka dan juga bebas. Kebanyakan gerakan Islam liberal ini memperjuangkan demokrasi. Mereka juga memperjuangkan pluralisme agama, kebebasan murtad dan sebagainya. Dan kebanyakan mereka bersifat rasionalis yang boleh menjurus kepada mempertikaikan syariat Allah. Dan hal ini adalah kerana mereka lebih mengutamakan logik akal daripada Al-Quran dan juga Sunnah. Antara contoh-contoh perkara yang dilakukan oleh gerakan Islam liberal adalah mereka mendesak untuk menilai semula hukum faraid, hukum poligami, hak mutlak suami untuk menceraikan isteri dan juga hukum untuk seseorang itu berkahwin antara seseorang yang Islam dan juga bukan Islam.
Walaupun pada dasarnya keinginan untuk keadilan ini tidaklah salah, namun golongan ini telah membawanya ke tahap yang terlampau ekstrim sehingga melakukan dosa besar. Sebagai contoh, mereka pernah meminta untuk seorang wanita menjadi imam untuk solat jemaah. Terdapat tiga faktor utama penyelewengan agama dalam masyarakat Islam masa kini. Pemahaman yang cetek menjadi penyumbang utama kepada penyelewengan agama. Hal ini dikatakan demikian kerana masyarakat Islam moden tidak menggunakan sumber Al-Quran dan Al-Sunnah yang betul. Kelemahan diri kerana tidak mempunyai pemahaman yang betul membawa kepada ketidakupayaan untuk merujuk kepada sumber Al-Quran dan Al-Sunnah yang sahih. Seseorang individu itu boleh membuat kesimpulan dan kefahaman yang salah tentang agama Islam kerana mereka tidak tahu dan tidak menggunakan sumber utama ajaran Islam. Pemahaman Islam sangat penting kerana banyak ajaran sesat tersebar luas masa kini. Jika seseorang tidak mempunyai pengetahuan yang mencukupi dan tidak tahu sumber utama ajaran Islam yang benar, mereka terpaksa mempelajari Islam daripada sumber yang tidak teratur dengan membawa kepada kesimpulan yang salah dan salah faham tentang Islam. Seterusnya, kelemahan peruntukan dan penguatkuasaan undang-undang. Salah satu sebabnya ialah Mahkamah Syariah Malaysia tidak mempunyai kuasa untuk menjatuhkan hukuman yang meluas di dalam isu ini. Hal ini adalah disebabkan oleh fakta bahawa Mahkamah Syariah hanya boleh menangani perkara atau kesalahan yang tidak dinamakan dalam senarai Mahkamah Persekutuan dan hanya mempunyai kuasa yang diberikan oleh Undang-Undang Persekutuan. Di sini jelas bahawa perlembagaan membatasi dan menyekat kuasa Mahkamah Syariah. Tambahan pula, kuasa Mahkamah Syariah terhad kepada orang Islam. Apabila orang Islam yang murtad mendakwa dan menuntut bahawa mereka tidak perlu dibicarakan lagi di Mahkamah Syariah kerana mereka tidak lagi beragama Islam, ini menimbulkan masalah. Sebagai contoh, isu berkaitan ayah Pin yang mendakwa dirinya Nabi dan bahkan Tuhan hanya dikenakan denda sebanyak RM2,900 dan hukuman penjara 11 bulan. Hukuman sedemikian tidak dapat menghalang atau menghapuskan ajaran sesat di negara ini. Akhir sekali, media massa sebagai medium penyebaran maklumat berkaitan agama yang tidak sahih. Walaupun media sosial menjadi platform yang paling pantas untuk berkongsi maklumat, berita dan ilmu, pengguna yang lalai serta budaya copy dan paste sering mengabaikan hakikat bahawa tidak semua adalah benar dan tepat. Mufti Kedah Datuk Syed Muhammad Badarudin Ahmad menyatakan bahawa pembelajaran agama melalui media sosial boleh membawa kepada ajaran yang salah. Anak-anak muda hari ini tidak mempunyai asas agama yang mencukupi. Ini bermakna apa sahaja yang baru dibawa, mereka percaya bahawa perkara itu adalah benar, seterusnya membawa pengguna ke jalan ajaran yang salah. Kesalahan fakta seperti ayat versi Israeliat boleh berlaku dengan hanya merujuk kepada bahan daripada internet seperti Al-Quran. Assalamualaikum, saya Raja Farahanis binti Raja Syarul Nizam. Saya akan teruskan dengan slide yang seterusnya, iaitu akibat penyelewengan agama terhadap individu dan juga keluarga. Bagi individu yang mengamalkan ajaran sesat, mereka akan berterusan berada dalam kekufuran yang boleh menyebabkan taubat mereka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekiranya tidak dibendung dari awal lagi. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat surah Ali Imran, sesungguhnya orang-orang yang kafir sesudah mereka beriman, kemudian mereka bertambah kufur lagi, tidak sekali-kali akan diterima taubat mereka dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Selain itu, menjadi terlampau fanatik dan obses dengan ajaran-ajaran yang diamalkan dan secara tidak langsung boleh terjerumus dengan aktiviti-aktiviti yang tidak rasional. Seperti cuba untuk berinteraksi dengan makhluk-makhluk gaib seperti syaitan, jin dan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Melakukan keganasan lampau seperti mengorbankan diri dengan menjalankan serangan bom di tempat-tempat awam. Seseorang yang terlalu fanatik dan tak sop dengan amalan ajaran sesat mereka juga akan menyebabkan mereka cenderung untuk melupakan tanggungjawab mereka terhadap keluarga mereka. Untuk akibat terhadap keluarga pula, pertama sekali ia akan menyebabkan individu-individu di dalam keluarga terdetik rasa curiga antara satu sama lain. Ini boleh membawa kepada perbalahan yang teruk yang menyebabkan pecah belahnya keluarga itu. Seterusnya, individu yang mengamalkan ajaran sesat secara tidak langsung boleh menyebabkan adanya lebih ramai penuntut ajaran sesat di dalam keluarga. Lebih-lebih lagi, sekiranya individu yang menyebarkan ajaran sesat itu adalah seseorang yang memainkan peranan yang penting di dalam sesebuah keluarga seperti seorang ayah. Seterusnya, rakan saya Syafiqah akan meneruskan pembentangan ini.
kecuaian terhadap kepentingan penjagaan akidah ini sedikit sebanyak memberi kesan negatif terhadap kehidupan manusia itu sendiri dari segi rohani dan juga jasmani. Setiap Muslim hendaklah mengambil berat terhadap unsur-unsur yang dapat melemahkan nilai keimanan kita kepada Allah. Penyelewengan agama ini juga boleh menjadi ancaman bagi masa depan agama Islam dan perpaduan umat di negara kita. Ini kerana dikhuatiri akan menular ke seluruh lapisan masyarakat Islam Malaysia, tidak kira umur dan juga bangsa, khususnya golongan akademik dan intelektual yang bijak berbahas, seterusnya diterima pakai oleh mereka sebagai amalan harian. Mereka akan menyebarkan pelbagai ajaran sesat. Penyelewengan agama boleh mewujudkan beberapa fahaman yang sangat radikal dalam kalangan masyarakat pada masa kini. Fahaman radikal secara umumnya tidak menerima apa-apa fahaman yang bertentangan dengan ajaran mereka. Justru akan berlaku sesuatu yang tidak baik seperti rusuhan, pemberontakan, pertempuran dan yang lebih membimbangkan kita semua apabila berlaku pembunuhan. Ajaran sesat adalah senjata yang digunakan oleh musuh Islam untuk menghancurkan umat Islam dari dalam. Ini membawa ancaman kepada kepercayaan, keselamatan sosial dan juga negara kita, iaitu negara Malaysia. Selain itu, terdapat beberapa langkah yang boleh diambil untuk mengatasi atau mencegah penyelewengan agama dalam masyarakat Islam masa kini. Yang pertama ialah setiap individu perlulah berwaspada dan meningkatkan pengetahuan agama menerusi cara yang betul. Seperti yang dibincangkan sebelum ini, kebanyakan punca penyelewengan ini bermula dari pengetahuan atau ilmu yang salah ataupun disilap tafsir. Disebabkan itu adalah digalakkan agar setiap orang berhati-hati dalam mencari sumber agar ianya asli, boleh dipercayai dan bukan rekaan semata-mata. Seterusnya adalah dengan mengelak diri daripada dipengaruhi oleh kumpulan tertentu yang kebanyakan mempunyai agenda tersendiri. Setiap individu seharusnya peka akan situasi sekeliling dan memastikan mereka memiliki kawan dan mentafsir situasi dengan tepat. Sebagai contoh, menjadi peka dan mengelak mana-mana percubaan atau aktiviti yang berunsur ajaran sesat dan syirik. Cara mengatasi yang ketiga ialah dengan mengaplikasikan pendekatan undang-undang negara. Dalam keadaan tertentu, tindakan undang-undang perlu diambil terhadap golongan yang berdegil dan masih mengamalkan penyelewengan agama. Usaha untuk menjaga keharmonian umat Islam adalah satu usaha yang perlu dijalankan dengan penuh rasa tanggungjawab dan bukannya sekadar untuk menunjukkan kehendak undang-undang sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustazah. Nama saya Nur Atika binti Muhammad Yusof daripada Kumpulan 6 akan membentangkan kesimpulan tajuk kami dan juga memberikan beberapa cadangan. Kesimpulannya, masalah penyelewengan agama ini telah lama wujud sejak zaman Rasulullah SAW lagi, di mana terdapat individu yang akan mengaku diri sebagai Nabi ataupun golongan yang menyebarkan ajaran sesat. Antara jenis penyelewengan yang telah kami temui adalah At-Tahayyur yang merupakan ajaran yang mengaitkan nasib malam dengan perkara yang dilihat, didengar dan juga angka. Ajaran-ajaran sesat yang lain dan juga fahaman liberalisme termasuk sebagai penyelewengan dalam agama. Faktor berlakunya penyelewengan agama adalah kerana kecetekan pemahaman agama, kelemahan peruntukan undang-undang dan juga penyebaran maklumat yang tidak sahih melalui media massa. Berdasarkan analisis, langkah untuk mengatasi masalah ini adalah individu dinasihatkan agar sentiasa berwaspada dan meningkatkan lagi ilmu pengetahuan agama, di mana institusi pendidikan perlu mendedahkan tentang bahayanya apabila menyeleweng daripada agama. Yang kedua, umat Islam dinasihatkan agar mengelakkan diri daripada terjebak dengan ajaran-ajaran sesat dan sentiasa dapatkan maklumat yang sahih daripada sumber yang dipercayai. Dan akhir sekali, pengaplikasian pendekatan undang-undang, di mana undang-undang yang ketat dapat memastikan golongan ajaran sesat dapat ditangkap dengan cepat. Untuk membanteras isu ini, kami mempunyai beberapa cadangan. Pertama sekali, sebagai masyarakat, terutamanya kepada yang beragama Islam, digesa untuk melaporkan kepada pihak berkuasa jika terdapatnya aktiviti yang berbentuk menyeleweng dari agama di persekitaran mereka. Yang kedua, badan berkuasa agama dikehendaki untuk mempunyai pengetahuan dan pemahaman yang mencukupi dalam bidang undang-undang. Ini adalah untuk memudahkan badan berkuasa untuk menangani kes-kes penyelewengan dengan pantas. Selain itu, badan berkuasa agama juga bertanggungjawab dalam menyebarkan maklumat berkaitan dengan penyelewengan agama kepada masyarakat. Ini untuk memudahkan masyarakat mengecam ciri-ciri aktiviti yang menyimpang daripada agama sekaligus dapat mengelakkan masyarakat daripada terjerumus dengan masalah penyelewengan agama. Oleh itu, semua pihak seharusnya berganding bahu dan bersungguh-sungguh
dalam menangani isu ini agar keharmonian negara dapat dikekalkan. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.